22 individu termasuk Ketua Pegawai Eksekutif GISB, Datuk Nasiruddin Mohamad Ali, didakwa di Mahkamah Session Selayang atas tuduhan di bawah Seksyen 130V-1 Kanun Kesesaan kerana menjadi ahli kumpulan jenayah terancang. Presiden Persatuan Patriot Kebangsaan Datuk Muhammad Arshad Raji berpandangan aset ketenteraan usang yang berusia lebih 30 tahun berisiko melemahkan pertahanan negara. Kaedah pelaksanaan penyasaran semula subsidi RON 95 yang dicadangkan khususnya untuk golongan T15 sudah dibentang dan dibincangkan di pelbagai peringkat kerajaan, kata Menteri Ekonomi Rafizi Ramli. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astro1.com.